Hai guys, selamat datang ke channel YouTube aku. Jadi untuk video kali ni, kalau korang baru tengok channel ni, channel aku berkaitan dengan tag ataupun aku akan berkongsi sedikit sebanyak tentang makanan sebab aku bekerja dalam bidang tu. So, korang boleh support aku dengan subscribe channel aku. Jadi pada 7 hari bulan 1 2020, Realme telah melancarkan peranti mid-range mereka yang pertama pada tahun 2020 menggunakan chipset 765G, yang mana chipset yang terbaru untuk mid-range yang dikeluarkan oleh Qualcomm. So, jom kita tengok spesifikasi ringkas untuk Realme X50. Untuk spek yang pertama, of course dia menggunakan chipset 765G yang mana dia support 5G dan juga memang gamers akan suka chip ni. Sebab apa? Sebab ia adalah chipset yang terbaru, mungkin akan lebih baik daripada chipset 730. Tapi kalau korang tengok daripada harga, dia agak tinggi sedikit lah. So, it's up to you untuk decide sama ada nak still pakai 730 ataupun 765G. Dia juga menggunakan screen yang mempunyai 120Hz display. Wow, 120Hz. Smartphone yang biasa adalah 90, dia bagi 120. Tapi apa yang mengecewakan aku adalah dia bukan menggunakan screen Super AMOLED. Dia hanya menggunakan LCD display ataupun screen LCD. Tapi kalau dia letak 120Hz digandingkan dengan Super AMOLED, aku rasa harga dia tak mungkin akan kurang daripada 2000 lah. Sebab harga dia yes kurang daripada RM2000, iaitu lebih kurang 1500 kan. Kalau dia nak kurangkan harga, of course dia kena pakai LCD screen. Lagi satu yang akan membuatkan korang kecewa, dia remove audio jack ataupun bicu audio. Dia hanya mengekalkan USB Type-C sahaja. So aku rasa gamers takkan suka. Tapi macam aku okey je sebab aku jarang pakai yang wired punya. Aku pakai yang wireless. So bagi aku tak ada isu kot. Realme X50 juga dia didatangkan dengan 3 variants. Yang pertama adalah 6GB RAM bersama 256GB storage. Yang kedua adalah 8GB RAM bersama 128GB storage. Dan juga yang ketiga adalah 12GB RAM bersama 256GB storage. So korang mungkin akan pilih kan, RAM tinggi, storage kecil, RAM rendah, storage tinggi. Aku pun tak tahu kenapa dia buat macam tu. Maybe dia nak orang beli yang 8GB RAM, bagi akulah. Dan juga untuk kamera belakang, dia menggunakan 4 setup kamera. Yang pertama adalah 32MP, yang kedua adalah 12MP telefoto, yang ketiga adalah 8MP ultrawide, dan yang keempat adalah kamera sampah iaitu 2MP makro. Kamera tu ada lagi tahun 2020 ni. Tak faham aku. Realme X50 ni juga dia tak sama macam produk Realme yang lain. Sebab untuk skrin hadapan dia menggunakan punch hole display atau dual punch hole. Yang mana dia ada dua kamera yang seakan-akan S10 Plus. Tapi dia berada di sebelah kiri. So, bagi aku itu adalah satu move ataupun satu pembuatan yang baik bagi akulah. Sebab aku tak suka notch, aku lebih suka punch hole display macam tu. Bukan tu saja, Realme juga dia menunjukkan bahawa dia tak stick kepada design yang lama. Dia nak buat satu pembaharuan dalam dia punya design untuk smartphone 2020 ni. Maybe smartphone flagship untuk next lagi advance, mungkin kan. Dan untuk dua kamera tu, kamera yang pertama dia menggunakan 16MP, yang kedua adalah 8MP ultrawide. Jadi setakat itu saja untuk video spesifikasi ringkas Realme X50 kali ni. So, apa pendapat korang dengan peranti ni? Bagi aku, Redmi K35G lagi catch aku punya minat untuk membeli smartphone tu. Sebab dia pakai Sony IMX sensor yang terbaru. Kalau nak dibandingkan dengan Realme X50 yang menggunakan sensor Samsung yang lama, yang sebelum-sebelum ni yang dah dipakai. So, setakat itu saja. Terima kasih kerana menonton channel ni. Dan jangan lupa untuk like, komen dan subscribe aku punya channel. Dan jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. See ya.